segura, segura, segura. Ali, mein Bibling. Oh ja, Ufo. Braun? Ja, ja. This is it. Nego na, nego na. This is it. Coba kemarilik deh. Marilik. Op, op. Baju yang kita kalo, dale. Hah? Baju yang kita kalo. Para mabijan mo. Culun, culun. Hah? Oh, kalo. Tangkasan. Dah pasir kita. Pasir di sana. Dah nang. Buat tunggal yang. Gayung dia kemana kau ah? Lari lari. Ini. Ini. Ya lari lari. Begini pak pelita. Oh, yun na. Kalwat, kapatid, kalwat. Okay. Dia saya pegang perusahaan. Okay. Takut kah? Up, coba. Hei hei. I see color. Sige. Sige. What kind? Tanigi. Tanigi batang. Oh my. Kalwat pa siguro ah. Sige na, dengan ah. Wow! Too big! Woohoo! Coba coba balik ah. Mau dia kita? Goyang dulu kita. Di lu ya kau. Bos kalau. Lelaki. Thank you Lord. Ah, this is it. Nengoros na. It's almost 5 o'clock. It's 30 June 2016. I'm using a pen 6-0 and 50 pounds line. Luma Korea, Rapada X-Rap 30. Bye bye! Woo!